CCD. Ini test sajalah. Okey, 0.1 kita on. Tick. On. Tick. On. Okey. Supply. Okey, stop. Stop grow. Masuk ada. Oh, tak ada. Masuk ada. Tak ada. Okay, masa 5 saat. Okay, kita start dulu. Okay, stop. Ni forward. Forward. Reverse. Reverse. Star. Star. Delta. Delta. Kita stop dulu. Kita ke sini. Kita balik. Okay, start. Tung. Okay, stop. Forward. Tung. Riliskan trip. Alright. Terus tak boleh on. Kita riliskan. Kau balik. Tukar. Kick off. Oh, all right.